Doktor dapati saya ada sis dekat rahim. jadi itu adalah uh, concern yang sangat terbesar untuk saya uh, untuk saya menggunakan susu FFT ni. Hai, uh, saya Syazwani dan ni anak saya, Iva Raihana. Okay, uh, dan inilah hasil daripada saya menggunakan satu jar susu FFT uh, enam bulan selepas saya uh, TTC. Okay, uh, dan saya juga menginspirasikan nama Dr. Raihana tu uh, dan menamakan juga anak saya sempena nama beliau. Kerana bagi saya, uh, dengan Alhamdulillah dengan menggunakan susu EFT ni saya telah berjaya untuk um, hamil. Uh, bermulanya saya menggunakan EFT ni adalah kerana pada awalnya sebelum kahwin lagi saya telah uh, pergi uh, pemeriksaan kesihatan dan ada masalah kesihatan itu saya ada cyst. Uh, jadi uh, saya ada concern sedikit Uh, untuk hamil Pada awalnya saya uh, mengenali FAT ni uh, Daripada uh, social media lah uh, Jadi saya melihat banyak feedback-feedback yang positif Jadi saya fikir apa salahnya kan Untuk saya menggunakan juga FAT ni Jadi uh, Alhamdulillah Dengan hanya menggunakan satu jar FAT uh, Saya telah berjaya hamil saya percayalah semua ibu-ibu uh, yang TTC ni dia memang ada spare banyak sangat OPK dan juga pregnancy test lah dekat rumah. So jadi uh, sebagai salah seorang yang TTC juga, saya memang uh, apa tu uh, sentiasa memantau saya punya period. Uh, jadi bila hampir-hampir je nak period ataupun lewat walaupun lewat sehari, uh, saya terus saja uh, check menggunakan UPT yang ada dekat rumah lah. Jadi Uh, dalam tu selepas sebulan saya menggunakan Efferti uh, kita memang tak expect untuk untuk lekat dalam masa secepat yang mungkin tu kan jadi uh, kita try je why not kan sebab OPK dengan UPT pun memang ada spare kat rumah so um, bila naik double line tu memang tak percaya sangat rasa macam eh betul ke kan sebab period sebenarnya tak lewat lagi pun Keesokannya sepatutnya date period tapi malam tu saya dah check lepas balik dari kerja. Jadi, uh, nak confirmkan lagi saya terus rushing ke nearest farmasi and then beli uh, UPT test yang lain lah kan. And Alhamdulillah, naik lagi double line. <laughs> and waktu tu saya sorang-sorang kat rumah sebab suami uh, bekerja lagi. Jadi, kita pun tak tahu nak buat macam mana kan, nak nangis ke, nak gelak ke. So, uh, saya terus je call husband dekat tempat oh. kerja. Saya beritahu kat dia, uh, saya pregnant lah macam tu kan, saya dah test tiba-tiba saya pregnant. Dia macam, hah? iya ke kan, iya ke? Sebab suami so, pun, dia pun tahu yang memang kita memang merancang lah untuk mengandung kan. Okay. So bila bila usaha kami tu Alhamdulillah membuahkan hasil, so sangat-sangat bersyukur dan cepat-cepat suami balik dari kerja. <laughs> Macam mana seseorang tu boleh dapat sis? Ha, soalan lazim yang saya dapat, doktor kalau ada sis susah hamil ke? Sebenarnya anda kena faham, wanita lazimnya dia akan alami fasa mematakan telur setiap bulan. Jadi sebenarnya setiap daripada kita normal kalau ada sis. Ha, dengan syarat dia bawah daripada 2 cm. Tidak membahayakanlah. Jadi kalau kita tengok pada kitaran hit wanita tu sendiri ketika fasa folikula, adalah fasa mematangkan telur baru yang mana bermula daripada hari pertama period hinggalah sebelum turunnya uh, sebelum pecahnya telur tu. Ha, jadi fasa folikula ni waktu ni possible kalau sekiranya lepas saja basic doktor scan dan doktor akan nampak ada kantung dan berisi cecair dalam tu. Itu adalah folikul folikel. Folikel di dalamnya ada telur ovum. Jadi selagi telur tu belum matang, belum pecah, tak mustahil kalau doktor akan nampak ada beberapa biji sis ketika tengah scan tu yang ini kita panggil folikulasi Kalau bawah 2 cm dia tidak bahaya dan sekiranya tidak lebih daripada 10 biji dalam satu bulan pun tidak bahaya okey selepas daripada telur pecah Uh, waktu ni bila scan balik biasanya sis tu akan hilang dan sekiranya doktor akan scan lagi sekali ketika di fasa penimpilan ataupun fasa luteal waktu ni biasanya kalau ada tiba-tiba ada sis kembali, yang ni kita panggil corpus luteal sis. Jadi corpus luteal ni adalah uh, pembentukan sis yang mana setelah telur tu pecah dan berjaya disenyawakan, tapi kulit telur yang tertinggal tu namanya corpus luteal bercantum kembali dan berisi cecair di dalamnya. Jadi corpus luteal sis sekiranya bawah 2 cm juga tidak bahaya. Biasanya apabila janin tu makin membesar hormon dah semakin seimbang corpus luteus ni akan hilang sendiri tapi ada certain certain case yang sis lain ha, contohnya macam dermoid cyst dermoid ni adalah bermuda bermula daripada asalnya sel derma sel kulit ni pembahagian sel tu berlaku lebih luar biasa daripada biasa dan menyebabkan pengumpulan aa, apa gigi, rambut. Nah, ha, jadi ini kita panggil dermoxis. Kalau dermoxis ni banyak terdapat boleh jadi ketumbuhan di bawah mata. Ada juga yang Aa, di bawah kulit dan kelazimnya ada juga yang berlaku di kilang telur ovari. Kalau dermoksis biasanya kena buat pembedahan sedikit lah untuk remove balik dermoksis. Ha, tapi dia pun tidak mengganggu untuk itih hamil. Seterusnya ada juga kes yang endometrioma. Endometrioma ni bermakna apabila kulit telur yang tertinggal, corpus luteal tu bercantum dan berisi sel endometrium di dalamnya sel di rahim yang ini kita panggil endometrioma untuk kes macam ni sekiranya bawah 2 cm pun tidak membahayakan apabila perubahan hormon wanita tu lebih seimbang automatik endometrioma ni akan hilang sendiri tapi sekiranya endometrioma ni semakin membesar yang ni perlukan sedikit active intervention seperti pembedahan kecil supaya wanita ni mampu untuk ovulasi balik dengan cantik Okay, so itulah dia Jangan risau sekiranya doktor diagnosis anda kena kenali dulu apakah genestis yang anda alami. Okey, untuk ibu-ibu, para-para ibu dan bakal-bakal ibu yang sedang beristri hamil, saya doakan supaya korang semua berjaya dan saya sangat syorkan susu ini untuk korang. Malah pada zermara kawan-kawan saya pun saya memang saya openly cerita yang saya menggunakan susu FFT ni pada diorang so, uh, ini adalah salah satu ikhtiar saya dan suami dan mungkin yang di luar sana pun boleh cuba juga okay.